Ini selalu berlaku lah. Saya selalu sebut dalam syarat kebangsaan. Baru ni mari ke besok pun dia bincang. Contoh apa lagi tu lah. Hospital mari bentang kat kita. Tentang tisu. Tisu hasil daripada uh, nilah uh, uh, operation ada yang membabitkan kulit tu lah, bahagian ini, bahagian-bahagian badan manusia. Yang tuan-tuan lebih tahulah, tisu-tisu ni, bahagian-bahagian ni, direndam di dalam apa, formalin. Dan, supaya dia tahan berapa lama, sebelum dilupuskan. Bagaimana cara nak lupus? Dia campur, ada orang Muslim, ada bukan Muslim, ada teringa orang Muslim, ada apa macam-macam lagi. Dan dia bercampur dengan bahan-bahan lain. Uh, bukan saja formalin itu adalah juga jarum, lapa, macam-macam lah. Serba mat nenek dalam itu. Tentu tahu serba mat nenek itu masuk macam-macam lah. So, kita tentu apa pula. Ya. Jadi, ada, saya tak mahu sebutkan dari mana, tapi ada yang keluar fatwa, tak boleh yang Muslim ni mesti diasingkan. Ditanam sebagai saki baki tubuh orang muslim. Terutama apa? Uri lah, apalah ni. Tak, kalau tidak proses yang dibuat sekarang dibakar. Ada company yang ambil dan dibakar. Dia bentang pula kita. Kita tanya. Pertama kita nak siamak. Apa perintah agama terhadap juzuk-juzuk ini? Secara umumnya, agama, pandangan pokok hak secara umumnya, hanya menggalakkan dan dia tidak mewajibkan. Tuhan dia masih hidup. Itu bahan dia. Kalau nak kira semua bahan manusia ni nak kena simpan, rambut kau di kedai mamak potong tu, ha, kau simpan juga. Patua bagi jadi payah. Kedua, bahan yang bercampur dengan formalin dan seumpamanya kalau ditanam ni bukan seketui ini beratus kilo nak terhapus itu mengambil masa yang sangat lama tanah akan menjadi rosak kalau sebulan lima, dalam Malaysia ni tak tahu ratus kilo kalau satu hospital sebulan sepuluh kilo pun Berapa banyak kerosakan tanah. Dan tanah itu akan diserap bahan-bahan ini. Tanah itu tak boleh digunakan. Kawasan perkuburan mana kau nak letakkan. Bapa kau pergi fatwa yang salah, yang susah. Sedangkan hatta para ulama dan mazhab syafi'i pun tidaklah mewajibkan hal itu. Yang kau nak pergi jadi di apa salahnya benda ni dapat pahala. Pahala siapa kau nak kutip? Kau nak kutip pahala kau, sepita nak kutip, kutip pula. Hospital tak asing pun ada biaya tanam. Kalau dia nak kutip pahala. Ini saya selalu kata. Fatwa untuk Ahmad, Cik Mat, Pak Mit di kampung. Uri isteri dia. Itu berbeza dengan fatwa yang nak dikeluarkan oleh kerajaan. Yang mengendalikan bukan satu uri bini dia. Yang mengendalikan kepentingan awam. Masa fatwa itu mesti berdasarkan kepada kepentingan awam. Itu ada ya tahammal ad-darar al-khas li Ad ad-darar al-am. Ad al Ditanggung mudarat individu untuk memelihara mengelakkan mudarat am. Kau duk kira dapat pala. Siapa pengarah hospital dapat pala? Hak pergi tanam tu. Dia tak kuasa. Kalau kira pahala tu, tanah orang pergi pijak. Orang pergi kawasan tu. Ini semua kesempitan. Sama lah. Saya sebut juga, Alhamdulillah pada Menteri Mari tu. Saya sebut juga hal yang sama. Sama lah juga tentang masalah penggunaan vaksin atau apa-apa suntikan yang diambil. Oh, tak adakah yang Oh ini istihalah dia takut tak sempurna. Duk pergi tanya lagi pakar seorang. Mari tanya. Kalau tris kat makmal dapat? Dia kata tak tahu. Kalau kita tris lagi mungkin dapat. Kadang-kadang orang yang bukan agama ni. Dia nak jadi agama. Dia terlebih agama pula. Tambah bila ustaz-ustaz tu pun. Dia duk fikir mungkin. Teknologi macam mana saya kata kalau dia seorang punya vaksin biarlah kau pergi beli sendirilah kau telefon syarikat vaksin tu hak mana memang 100% kau yakin kau suntik diri kau tapi kerajaan nak beli kena ambil kira soal bagaimana benda tu boleh supply-nya cukup kos yang ditanggung oleh negara bagaimana dalam keadaan benda itu bukan haram yang mutlak yang tak boleh, itu ada andaian awak kata haram, kerana awak ambil kira sangat, nak teris sampai ke hujung, menggunakan segala pakar, sedangkan agama tidak menyuruh senamikan rupa yang saya sebut tadi mungkin para pukaha itu kalau hidup pada zaman kita mereka tak akan lagi bercakap macam itu Dulu apa bahan yang ada untuk dia trace back bahan tertentu. Hanya dengan melihat, tengok, kesan. Oh masih ada lagi kesan najis dia ni nampak. Tapi bila dah tak ada, tak ada. Tapi kalau sekarang, kalau pakai makmal macam saya kata memang tidak ada lagi bahan yang awak tak boleh trace back. Dengan itu awak tak iktiraf lagi soal istihalah perubahan bahan. Perubahan bahan mempunyai nilai perubahan hukum. Ataupun istihlak. Istihlak lambat berarti kata, bahan halal yang begitu besar, banyak. Dan yang haram yang sedikit. Kalau dahulu, apa pukahak kata? Air yang banyak dimasukkan sedikit arak, tak bau lah. Tak ada rasa. Tapi hari ni kalau awak masukkan, awak test dengan semua peralatan moden ni, memanglah dia kata ada. Jadi tak boleh. Yang pentingnya bahan itu. Yang sedikit yang haram. Di dalam halal yang besar. Dan hal itu diperlukan oleh rakyat. Dan bahan itu mencukupi di pasaran. Dan mudah diperolehi. Dan negara memerlukannya. Maka fatwa tidak boleh sempit dalam hal ni. Ada orang cadang masa bincangan fatwa hal ni dicadang apa? Kita tulis macam ni. Kalau bahan yang halal yang sepenuhnya muncul, maka tak boleh lagi digunakan. Saya tanya dia, bahan tu muncul di mana yang dia tak boleh guna? Sekarang kita ada sejuta lagi. Kita punya bahan ni, kerajaan dah beli, muncul bahan tu. Sejuta ni kerajaan kena buang? Satu juta duit kerajaan nak dibuang? Come on. Ni bukan pi makan nasi kandak. Hang nak pi makan nasi kandak kampung Melayu ke? Hang nak pi makan nasi kandak Din Maju ke? Bukan. Ini orang yang terpaksa dalam keadaan dia dalam mudarat. Dia perlukan perubatan. Ada dia saja-saja kata, ni Aku rasa nak minta doktor tu cucu aku sikit. Sakit apa? Tak tahu rasa minat nak kena cucu ni. Tak ada. Famani dhurra ghayra baghin wala adin. Fala isma Orang-orang yang terpaksa dalam keadaan dia bukan bertujuan untuk menentang Allah. Bukan untuk melampau. Neither desiring nor transgressing. Bukan itu tujuan dia. Maka agama mempunyai keluasan dalam hal ini.